Okay, kalau actually kalau cellulose ni instead of alpha, as I said, dia adalah beta. Beta glucose ni dia memang akan arrange sangat linear macam ni. Kalau alpha dia akan berpintal like this. Tetapi kalau beta kalau ada beta glucose tanpa beta glucose macam-macam, panjang-panjang dia akan become like this. Dia akan tersusun. In fact, kalau awak tengok daripada satu cellulose daripada satu polysaccharide ini, dia boleh link dengan dia boleh link pula dengan, dia bukanlah link tapi dia somehow adanya hydrogen bond yang akan mengukuhkan lagi satu tasbih ni, this bit dengan another tasbih lah dengan adanya hydrogen bond. That's why this one adalah dalam cell wall, plant cell wall. You bayangkan kalau ini tersusun banyak-banyak, that's why dia sangat-sangat stable, sangat-sangat kukuh lah. That's why cell wall itu Tuhan dah ciptakan dengan adanya beta glucose. That's why plant itu boleh, kadang-kadang boleh sampai tinggi kan, dengan adanya cellulose ini. Dia adalah stable structure. Ciptaan Tuhan, hebat. Ini adalah comparison between starch and glucose, cellulose juga. Okay, ni awak boleh baca sendiri sebab saya dah go through just now. Cuma untuk polysaccharide ni, sebabkan dia adalah made up of banyak-banyak glucose, banyak-banyak monosaccharide, that's why dia adalah important as an energy storage, especially untuk starch in plant and glycogen in animal. Dan kemudian untuk beta glucose, untuk cellulose, dia akan serve as building material for the cell wall or the whole organism. Ini adalah beta glucose, okay? Cellulose from beta glucose, okay? Awak faham structure, awak faham dekat mana, dekat hidupan mana, awak boleh teka lah. Bukan teka, awak boleh buat, awak boleh kasih jawapan yang tepat lah in term of roles of polysaccharide. Ini semua adalah yang telah saya telah ringkaskan, awak boleh baca sendiri. Okay, untuk this one awak tak perlu tahu sangat lah. Yang ni kita akan go into more details dalam lab dan sebagainya. Itu adalah carbohydrate. Yang kedua kita nak tengok lipid. Ini memang favorite sir. Okay, this is very my favorite, butter. Butter tu adalah lemak. Okay, lipid ni adalah lemak lah. So kita nak tengok into more detail apakah contoh-contoh lemak yang kita nak belajar. So by the end of this lecture, you should be able to state the types of lipids. Ada 4. Okay, fat, oil, phospholipid and steroids. Fat, lemak, oil, minyak. Phospholipid itu ada dalam cell membrane and steroids itu adalah satu structure lemak yang lain. Awak hanya perlu state, nyatakan saja, awak tak perlu tahu lebih banyak sangat. Kemudian, in term of satu ni, kita nak tengok describe the structure of fatty acid and glycerol. Ini adalah yang ni dah keluar exam SEM lepas. So, saya tak nak go into my detail sangat sebab mesti dia takkan keluar dah dalam exam. And then, kita nak tengok describe the formation of and breakdown of triglyceride. Apa itu triglyceride? Tri ni daripada this one lah. Fatty acid, 3 fatty acid tambah 1 glycerol, dia akan become triglyceride. Okay, this one dah keluar dalam exam. So, untuk lemak ni sego macam tu sajalah. Cuma saya nak fokus dekat phospholipid nanti. Okay, lipid. Dia adalah organic molecule. Maksudnya dia banyak karbon. Bila kata organic, dia memang tidak akan insoluble in water. Okay, you bayangkan butter tu awak letak dalam cawan. Dia memang tidak, awak kacau lah macam mana pun dia tidak akan larut. That's why dia insoluble in water. Tetapi kalau awak ambil butter, awak letak dalam alkohol, dia boleh larut. Okay. So, because dia adalah organic molecule, dia memerlukan organic solvent untuk melarutkan dia. Okay. Dan disebabkan dia tidak larut dalam air, dia adalah hydrophobic. Dia takut air, fobia air. Okay, dia memang tak suka air, that's why dia tak larut dalam air. Okay. Especially you tengok this one phospholipid ini, kalau awak tengok membrane plasma ataupun cell membrane, membran plasma tu, sel kita punya membran, dia punya kaki itu adalah phospholipid. Dia memang tak suka air. That's why dia akan duduk di dalam, dia akan arrange ni, dia akan berkumpul di dalam. Okay, dia tak nak ada langsung air lalu jumpa dia. That's why this one adalah hydrophobic. Phobia, hydro means air, phobic means phobia, tak suka air. Dia akan arrange themselves, memisahkan this area dengan this area, luar sel dan juga dalam sel. Ada 3 type of lipid which is triglyceride. Triglyceride ni adalah fat and oil.
This one dah keluar exam. Okay. So kita go just like that. And then ada phospholipid and juga steroid. Okay, awak tak perlu ingat nama lecithin. Awak perlu ingat lah. Okay, tapi awak perlu faham saja struktur dia macam mana. Steroid ni contohnya adalah lemak kolesterol dan juga testosterone, which is hormon, sex hormone in lelaki. Estrogen, progesteron, itu semua hormon dalam perempuan juga adalah steroid. Dia adalah lipid, dia adalah lemak. Okay, triglyceride, kenapa namanya tri? Tri means 3. Dia ada 3 fatty acid. Dia akan gabung dengan glycerol. Ini adalah rupa dia. Ini adalah glycerol. Ini adalah fatty acid. Kenapa dia panggil fatty acid? Sebab dia ada this acidic group here. Tetapi dia sangat panjang. This one ada 3 fatty acid. This one adalah glycerol. The attach dekat glycerol. And linkage yang bond dorang together dipanggil ester linkage. Kalau dalam karbohidrat tadi dia adalah glycosidic bond kan? Glycosidic linkage, this one adalah ester linkage. Now kita nak tengok dulu fatty acid into more detail. This one hanya awak hanya perlu faham saja, tak perlu hafal struktur sangat sebab kita dah keluar exam, jadi saya just baca saja. Okay. Apa itu fatty acid? Dia adalah long carbon skeleton. And kenapa dia dipanggil acid? Sebab kita ada this one, carboxylic group. C double bond O, OH. Ada berapa cabang? 1, 2, 3, 4. Cukup. Okay, this one adalah acidic group. That's why dia acid. Tetapi dia ni adalah hydrocarbon, banyak carbon. So, dia berlemak. Fatty acid. Okay. And disebabkan dia panjang sangat, this carbon ini semua hydrophobic. Dia tak suka air. That's why the hydrocarbon chain are the reason why fats are hydrophobic. Sebab this one memang group yang tak suka air. Okay. Untuk fatty acid pula dia terbagi kepada dua, sama ada dia adalah fatty acid yang saturated, lemak tepu ataupun lemak tak tepu. Bila lemak tepu, dia punya hydrocarbon chain, dia punya carbon itu straight saja. Dia tidak ada double bond. Dia ada single bond sahaja. Bila awak susun ni, bila awak ambil satu fatty acid, awak susun another fatty acid, dia memang akan berbaris dengan sangat-sangat mampat, rapat. That's why dia saturated. Okay. Manakala unsaturated fatty acid, dia ada this double bond. Bila double bond means that bentuk dia macam ni, kalau awak susun, dia orang ni akan macam lari sikit. Bila lari sikit means that ada ruang-ruangan di celah-celah ini, dia tidak mampat. That's why dia unsaturated fatty acid. Kenapa dia unsaturated? Because they have these double bonds, double covalent bond. Ini punca dia king. Dia terherut sikit, dia terbengkok sikit. Okay, so they become unsaturated fatty acid. Contohnya adalah lemak sayuran, butter itu, sebab butter kadang-kadang memang dia perbuat daripada sayuran. Semua sayuran itu adalah unsaturated fatty acid. Tetapi kalau lemak butter itu datangnya daripada binatang, daripada tumbuhan, daripada susu, itu adalah saturated fatty acid. Okay, butter from animal. Okay, this one minyak. Okay, that's why minyak ni, okay, dekat suhu bilik, dia dalam bentuk cecair sebab dia unsaturated. Tetapi butter dekat dalam suhu bilik dia sangat-sangat mampat. Okay, sebab ni bersusun-susun fatty acid dalam ni. That's why dia boleh membentuk pepejal. Ini you belah belajar lah masa sekolah menengah. Okay, ini adalah rupa unsaturated fatty acid. Awak tak perlu tahu nama linoleic ni semua, tak perlu. Just faham saja konsep. Dan kalau tadi fatty acid, now kita nak tengok pula another component of triglyceride, iaitu glycerol. Glycerol rupanya macam ni lah. Dia ada 3 carbon and then 3 carbon dan ada setiap carbon ada satu hydroxyl group. Okay. Ada alkohol. That's why namanya glycerol. All ini menunjuk alkohol. Adanya group this one. Adanya chemical group OH itu sendiri. Okay. Ini adalah rupa glycerol dan basically apa berlaku bila satu glycerol bertemu dengan 3 amino acid. Again, bila kata condensation, kita akan buang air. In this case, ada berapa air yang dibuang? 1 ke 3? 3 molekul of air akan dibuang, maka dia akan menghasilkan fatty acid. Apakah itu R? Dia akan menghasilkan triglyceride. R ini adalah yang karbon panjang-panjang tadi. Kita tak larat ya you all. Memang tak larat nak tulis karbon tu panjang-panjang. So kita buat R saja. So kita fahamlah ini adalah ekor yang panjang tadi.
Okay, yang penting awak tunjuk bahawa adanya link ini, this one kita panggil ester, this one adalah ester linkage. Again, kalau kita buang air means kita condensation, we remove air, remove the water. Kalau kita tambah air ini, if we add 3 water molecule dekat this ester linkage, automatic dia akan terputus. Now, bila terputus disebabkan adanya penambahan air, dia become hydrolyzed. Dia akan become balik 1 glycerol, 3 fatty acids. This one dah keluar dalam PSPM lepas lah. So, untuk latihan awak, this one saya nak awak draw balik this one. Saya nak awak buat sendiri. Ni latihan sendiri supaya awak biasakan diri. Ni saya dah letak clue. Awak boleh draw sendirilah. Okay. Dan ini yang telah saya draw. Ini lukisan yang saya dah buat. Boleh berpandukan daripada lukisan saya ini. Tetapi again, as I said, awak buat dulu baru awak tengok jawapan. Okey, tak tahu nanti kita boleh discuss dalam kelas lah. Dan inilah dia describe the formation of triglyceride. Basically, apa benda yang saya dah explain tadi, ini dia punya tuturan dalam bentuk ayat. Okey, awak boleh baca sendiri and awak fahamkan daripada struktur ini. InsyaAllah awak boleh faham lah. Okey. Dan inilah dia bentuk triglyceride. Bila ada glycerin ni, glycerols, kita buang 3 molecule of water, we remove 3 H2O molecule, dia akan combine to form triglycerides. Okay. Alright, itu adalah triglyceride. How about phospholipid? Phospholipid ini pula ada berbeza. Sebab, okay, kalau tadi triglyceride, di mana satu glycerol tadi dia akan attach dengan 3 fatty acid. In this case, glycerol tadi dia akan attach dengan 2 fatty acid. Dia become phospholipid. And kalau awak tengok dekat sini, ini adalah glycerol tadi. Dekat carbon number 3 of glycerol tadi, instead of dia bind dengan fatty acid, kalau dia bind dengan fatty acid, dia become triglyceride. Tetapi dekat carbon number 3 ini, dia bind dengan phosphate. That's why namanya fosfor, menunjuk kepada molekul fosfat. Fosfor plus lipid. Kawannya lipid, 2 lipid ini. Fosfolipid. Fosfat ni pula dia negatively charged. Okay, bila dia negatively charged, okay, dia memang attracted sikitlah dengan yang positively charged. Okay, dan awak boleh nampak this phospholipid, in this example ni adalah lecithin, dia adalah the cell membrane structure. Plasma membrane tu, okay, kalau awak lukis plasma membrane, dia ada kaki dan kepala ni kan. Ini adalah phospholipid. Ini adalah lecithin. Satu ni adalah phospholipid. Dialah phospholipid. Dialah yang akan buat the cell membrane structure. Okay. Now, as I said, bila kata phospholipid, kalau awak tengok dekat sini, fosfat ni dia dekat kepala sini. Bila fosfat dia ada charge, dia akan attracted dekat air. Sebab air pula, dia pun ada charge molecule. Dia ada partially positive kan. That's why, okay, kalau awak ambil this phospholipid, awak letak dalam air, dia orang akan berkumpul macam ni. Yang hydrocarbon chain ni, saya dah cakap, dia memang tak suka air. Dia orang akan berkumpul macam ni. Okay, yang tak suka air semua duduk di dalam sebab dia hydrophobic. Tetapi yang kepala dia ni, hydrophilic head ini, dia akan menghadap keluar sebab dia ada charge negatif dekat sini. Okay, that's why dia suka air. Air pula ada charge positif, ada charge negatif kan. That's why dia akan berada di luar. Yang tail ni, hydrocarbon chain ni, dia fatty acid ni tak suka air. That's why dia akan duduk di dalam. Dia adalah hydrophobic, dia takut air. Tetapi kepala ini, kenapa dia dipanggil hydrophilic head? Hydro, air, phile means suka. Dia suka air disebabkan dia ada fosfat dan juga dekat kepala dia ni memang ada another group yang memang ada charge. Bila ada charge, dia boleh form hydrogen bond dengan air. That's why dia adalah hydrophilic head. Okay? Dan phospholipid dia ni akan form the phospholipid bilayer of the cell membrane. Dan kalau awak ambil cell membrane itu, dia akan aggregate yang tak suka air semua duduk dekat dalam this hydrophobic tails. Hydrophilic head dia akan form the outermost layer of the cell membrane dan dialah yang akan menghadap luar dan dalam. Dialah the one yang memisahkan luar dan dalam adalah this one. Hydrophobic tail ini yang memisahkan luar sel dan juga dalam sel. Dan diorang ni akan form the barrier
penghadang kepada between the cell, dalam sel dan juga persekitaran di luar sel. Okey.